Bersatu Negeri Sembilan sedia menawarkan jawatan Menteri Besar kepada Khairi Jamaluddin jika beliau mahu bertanding pada PRN atas tiket parti itu. Ketua Bersatu Negeri Sembilan Edi Shazlishi berkata, soal Menteri Besar adalah perkara kecil kerana Perikatan Nasional menumpukan kepada kemenangan di negeri itu. Jika KJ sertai Bersatu dan bertanding di Negeri Sembilan, kita tiada masalah untuk tawarkan dia kerusi Menteri Besar. Bagi saya itu adalah persoalan kecil. Kerana pentingnya kita nak memastikan kemenangan dan semestinya siapa saja dirasakan ada nilai dan difikirkan sesuai oleh Presiden. Jadi dia boleh jadi Menteri Besar. Itu kita serah pada pucuk pimpinan, katanya menurut Sinar Harian. Eddie berkata semua sedia maklum kekuatan yang ada pada Khairi sebagai seorang pemimpin. Tapi sehingga kini kita tak tahu status sebenar KJ, katanya. Bagaimanapun beliau berkata sehingga kini PN atau Bersatu belum mengadakan sebarang pertemuan rasmi dengan Khairi dan menyerahkan kepada pimpinan parti untuk berbincang dengannya. Kita tidak mahu jika terlalu ramai pemimpin berjumpa KJ, timbul pula perkara tidak selari, katanya. Akhbar itu sebelum ini melaporkan Khairi yang juga bekas Menteri Kesihatan berminat bertanding PRN Selangor. Khairi dipecat daripada UMNO kerana pelanggaran disiplin parti mengikut Perlembagaan UMNO semasa PRU 15.